our class, okay, sampai hujung minggu ini, saya nak you kena siapkan balancing equation ini. Kenapa? Kalau you tak proceed balancing, kalau you tak faham balancing, you have a problem dalam konsep stoichiometry. So, saya nak pastikan you kena buat, you kena hantar ke 6 soalan ini. Tetapi, soalan A sebenarnya kita dah bincang. Okay, dalam kita punya lesson, kita boleh go through balik. Dia sama macam exercises question. And then similar for the question here. Yang ini tak silap saya. Ada dekat dalam lesson. Okay, so boleh go through balik. Tetapi at the end this weekend, saya nak you upload the lesson for this balancing equation. Kena buat. Tetapi some student ada PM saya berkaitan soalan for the last year. Okay, so sebelum kita nak masuk balancing redox, nak masuk stoichiometry, saya show to you how we solve for this question according for this problem. Kenapa soalan F ini sedikit masalah? Pertama, the reactant given only one molecule. Okay, but another question are given the several molecule. So, bila kita divide by 2 tak jadi masalah, senang. Okay, cuma macam mana kita nak divide by 2? So, senang. Criteria is same. You must be identify the similar element before and after. So, therefore, when we want to divide by 2, okay, your first equation, you must be have a similar element. For example, our starting element at the reactant is chlorine and the product should be ClO4. Kenapa? Sebab ClO4 consists a chlorine atom. So, this is your first equation. Chlorine molecule, okay, produce ClO4 minus. Okay. Second equation, tak ada dah reactant. Tetapi, tak pernah lagi saya kata, okay, walaupun kita dah guna reactant tersebut, dia tidak boleh digunakan lagi. Cannot. The criteria, you must be separate the equation, you must be have a same element before and after. So, we refer to the second equation, we have a chlorine atom. So, therefore, we can use again the chlorine molecule as the new reactant to become our second equation. So, the second equation consists starting by chlorine molecule produce chloride ion. Okay, so dekat sini kita dah separate kepada 2. Okay, before I proceed, when you go through the question exercises of D and C, soalan ini. C dengan D. Okay, soalan ini minta balance apa? Acid ke base? Acid ke base? Syafi'i? Acid ke base? Syafi'i? Ya. Acid ke base soalan ni? Syafi'i? Soalan C dengan D ni. C dengan D, kalau you tengok dalam you punya lesson, apa tak dengar? Apa dia? Soalan C dengan D, soalan C yang saya buat bulat merah ni, C dengan D ni, soalan ni minta apa? Acid ke base? Acid ke base? Kalau macam A, acid, B, basic, E adalah acid, kalau F, basic. Kalau C dengan D, kita nak soalan ni apa? Kita nak balancing dalam medium apa? Kamu rasa? Acid ke base? Base. How you know base? Tengok dekat sini, ada kriteria apa-apa? Acid ke base? Tak ada label, betul? So, bila tak ada label, balancing kita adakah ion electron method? Tidak. Dia adalah inspection method. Kalau inspection method maksudnya apa? Dia consider acid base tak? Tak. Balancing macam biasa. Dapat? Boleh? Okay, tak apa. Right. So, tengok soalan ini. Okay. So, soalan ini dia minta basic. Okay, for this question, they are asked to you balance according to the basic medium. So, bila basic medium, saya cakap sebelum ini balance jadi acid dulu. So, macam mana nak balance jadi acid? Macam biasalah ikut the rule. Okay, first step. Saya nak recall it back. Okay, saya panggil Nurin, tolong saya. Okay, step pertama nak buat apa? Balancekan Balance kan? ClO4 tu.
ClO4 tambah 2 kat depan. tambah 2 dekat depan. Kenapa nak tambah 2 dekat depan? Sebab reaction Sebab ada reaction ada 2. ada 2. Is it we are belong to the reaction? Is it we consider as a reaction? Tengok balik kriteria yang kita belajar sebelum ini. Step 1, nak buat apa? Adakah balance reaction? Adakah balance equation? Ya, kita balance equation. Tapi kriteria dia apa? Kita kena balance apa sebenarnya? Fatihah? Fatihah tolong. Ya. Fatihah. Betul lah tadi. Nurin cakap letak 2 dekat depan. Okay, betul lah kita letak 2. Kenapa kita kena letak 2? Kena balance non-metal punya. Okay, non-metal atom. Okay, good. Okay, so betul lah tu balancing dia letak 2 dekat depan dan apa dia yang tu you kena faham dulu. Okay, kena faham konsep. Okay, so balancing equation for the first step, you must be balance metal atom. So ada metal? Tak ada. Sebab itulah kita balance huruf Cl sebab dia adalah non-metal except O dengan H. For the first equation, left hand side consists 2. So this is why right hand side kita darab dengan 2. Okay. And then for the second equation, non-metal is consist for chlorine, similar for right hand side times 2. Okay. Non-metal except O dengan H already done. Okay, next step. Wafa Arina. Wafa Arina tolong. Ya, madam. Okay, Wafa nak buat apa pula lepas dah balance chlorine? Tambah H2O. Kenapa nak tambah H2O? Nak balance oksigen. Ya, betul. Okay, so sekarang ni kita nak check. Nak balance oksigen kena tambah H2O. Mana yang ada huruf O? First equation. The first equation consists 4 mole times 2. So means oksigen kita 8. So left hand side, you must be add up 8 H2O. Kenapa? Sebab kita nak 8 biji oksigen. Okay. And then after you add 8 H2O, okay, so we can trace the addition of the hydrogen atom left hand side. So right hand side here, you terus tambah dengan 16H plus. Kenapa 16H plus? Left hand side consists 16 hydrogen atom. Okay, bila kita check second equation, tak ada O, tak ada H. So jangan kacau. Okay. Next step. Tanish, nak buat apa lepas ni Tanish? Tanish, lepas ni nak buat apa Tanish? Tolong saya. Yeah, madam. Okay, after we balance the atom, what should you do next? Balance the charge. Good. Balance the charge by addition the electron. Okay, so kita check charge sekarang ni. The first equation left hand side consists a total charge is 0. So this is also 0. So 0 plus 0, so equal to 0. So macam mana nak check charge? Tengok dekat species ion kat sini. Ada tak positif negatif? Tak ada. Maksudnya nilai dia kosong. Okay. So right hand side, negative 1 times 2. So means the first species consists a negative 2 plus positive 1 times 16. So means this is become the positive 16. Positive 16. So the overall will become positive 14. Okay. So elektron tu kena tambah di mana? Hanis, Alicia? Hanis, tolong saya Hanis. Dekat produk. Dekat produk. Kenapa dekat produk bukan reactant Hanis? Sebab dekat produk lagi banyak elektron charge. Okay, good. Dekat produk lebih banyak nilai charge dia. So, elektron tu kena tambah dekat nilai charge yang tinggi. So, positif 14 nak jadi kosong. Maksudnya kita akan tambah 14 elektron. Get it? Ni just recall it back what we have learned before. So, the first equation already done. Okay, second equation we check charge. So, the left hand side is 0. Right hand side negative 1 times 2 means a negative 2. Okay, so next. Nick. Ya, madam, ya. Okay, Nick, tolong. Elektron nak letak mana second equation? Reactant. Yang second equation nak letak dekat reactant. So, kenapa nak letak dekat reactant? Highest number of charge. Okay, berapa banyak elektron nak kena letak? 2. Okay, good.
Okay, so maksudnya almost student dah faham konsep. Tu je saya nak. You faham konsep, tak jadi masalah. Okay, sekarang ni sebelum kita proceed to the cancel the electron by combine all the equation, I want you choose who is oxidation and who is the reduction. Arif Fikri, tolong saya Arif. Arif tak masuk tadi. Arif pergi vaksin kan? Okay. Faiz, tolong Faiz. Faiz, tolong saya. Equation Hi, nombor yes, berapa? Okay, equation nombor berapa boleh clarify dia sebagai oxidation? First or second? Siapa oxidation equation sekarang? Number 2, madam. Number 2 is oxidation. Apa kriteria oxidation? Apa definition oxidation? Check elektron duduk mana. Elektron duduk mana sekarang? Kalau oxidation, elektron tu mesti sebelum anak panah ke selepas anak panah? Selepas. Selepas. So, bila selepas, equation nombor berapa sebagai oxidation? Number 1, madam. Yes, good. So, itu je. Senang je konsep dia. Okay, so lepas you dah letak elektron, automatically you tengok je kedudukan elektron. So, elektron equation pertama after arrow. So, mean this clarify as a oxidation equation. Okay, done. And then for the second, this is reduction. Okay, done. So, bila kita dah clarify dia, barulah kita combine equation itu jadi satu dengan cara cancel the electron. Okay. So, bila kita check, second equation should be times 7. Kenapa nak times 7? To similarize the electron become 14. So, 14 minus 14 is equal to 0. We just add up all the species. So, we have left hand side 8H2O plus, okay, kita tengok dekat sini, chlorine we have a 2 side. Okay, kalau kita tengok, okay, ni saya nak tekankan yang berlaku careless. Okay, we have the chlorine species at the both equation and they are labeled at the reactant. So disebabkan dia berada pada same side, kita tak boleh tolak. Kalau macam elektron ni kita tolak sebab dia berada different side. So dia berada the same side, we just add up. The first equation it consists of 1 mole, second equation 1 times 7. So maksudnya second equation 7, 7 plus 1. So mean chlorine will become 8 chlorine atom. This is a careless is always occur for the student. So careful Okay. And it can produce, saya ambil masa sikit Okay, it can produce, and then we have the 2 moles ClO4 minus plus 16H plus, and then we have a 14Cl minus. Okay, already done. Okay, next step. Okay, so before we check to become the balancing of acidic, what should you do next? Masita? Nak buat apa sekarang ni? Lepas ni? Okay, nak buat apa pula lepas ni? Nak buat apa lepas ni? Masita, tolong. Kita nak buat basic check tetapi charge. Syaratnya, okay, sebelum check charge. Check charge tu nak ensure kita nak confirmkan dia betul. Sebelum kita check charge, kita nak buat apa dulu? Tengok dulu apa? Tengok apa dulu? Tengok ada yang sama ke tak. Tengok ada yang sama ke tak. Ada tak spesies yang sama? Sebelum dan selepas? Tak ada. Okey, seterusnya ada lagi benda yang kita kena tengok. Kita kena tengok apa lagi? Cuba tengok tu betul. Kita nak tengok apa lagi? Tengok coefficient number. Nampak coefficient number ni? This coefficient number, you must be checked. Either can we change into the smallest ratio of value. Boleh divide to any number? Boleh? Masita? Boleh ke tak? Nak bagi dengan berapa? Bagi dengan berapa? Bagi 2. Ya, betul. Ini yang biasa berlaku careless. Okay? Jangan buat careless Check dulu coefficient number mesti smallest ratio. So, bagi 2 ni jadi 1. Okay. Ini akan jadi 4. So, for water akan jadi 4. And this is bahagi 2 akan jadi 8. And then ini jadi 7. Okay, so bila kita check the ratio of the mole here will become the smallest value. So we just copy it again. Okay, sebelum kita check charge remember, ratio of the mole for each species should be the smallest ratio.
Okay, done. Okay, so daripada sini barulah kita check charge. Okay, when we check charge to ensure this equation is correct or not, itu target kita. So, kita check charge dahulu. Okay, so this is a 0. Kosong. Kosong darab 4 kosong. Maksudnya left hand side is 0. Right hand side negative 1 times 1, negative 1. Plus positive 1 times x, positive x. Plus negative 1 times 7, negative 7. So the overall charge for left hand side become 0. So means equation this is already balanced. But this equation according to the acidic medium. Tapi soalan tu nak basic medium. Syawin, tolong Syawin nak buat apa pula lepas ni supaya kita boleh jumpa basic medium. We have to add Syawin, kena tambah we ion have to hydroxide add it. Good. Ion We need to add the hydroxide ion ataupun ion hydroxida. Dekat mana? First kita trace H+. H+ dekat produk. So maksudnya dekat sinilah first starting kita. Kita akan tambah similar mole. Egg OH minus. Okay. And automatically our right hand side also we must add egg OH minus. Wait, I just bagi kecil sikit. Okay. Nampak Okay, so means this is, you must be 8 OH minus. Ambil masa sikit supaya kita recall it back. Kenapa? Sebab balancing equation ni penting. Kalau tak faham, dia akan jadi affect you punya stoichiometry. Okay. So, nak buat apa? Kita check balik. When we added the ion of hydroxide, so this is will combine, it will occur reaction to produce similar mole, 8H2O. But the rest molecule are same. So what happened? We just copy it again. Okay. So we have 8 OH minus plus, and we have the 4H2O. Wait. 4H2O. And then we have a 4Cl2 produce ClO4 minus plus 8H2O and remaining 7Cl minus. Okay, kita check the coefficient number. Can we divide by the smallest number? Cannot. Okay, lepas tu kita nak check apa? Species yang sama. Left hand side consists 4 mole for water. Right hand side 8 mole for water. So maksudnya you must be minus them. The smallest minus the largest minus the smallest. So mean 4 sebelah left hand side akan habis. 8 ni akan tinggal 4. So the finalized equation kita hanya tinggal 8 OH minus plus, okay, water dah tak ada left hand side, 4Cl2 produce ClO4 minus 4H2O and plus. Dua minum. Mana? Oh, Dua apa ni? itu. 2H2O 8 tolak 4. Dia bukan bahagi, ditolak. Okay, faham. Ditolak sebab dia berada different side. Sama juga yang macam ke atas ni tadi. 14 tolak 14 elektron. So dia akan jadi kosong. Tapi kalau klorin ni kita tambahlah 1 tambah 7 dia 8. So kalau macam ni kita tengok sebelah kiri ada 4, sebelah kanan ada 8. So tolak. So 8 tolak 4. So dia akan jadi kosong sebelah kiri, sebelah kanan jadi 4. So dia akan jadi macam ni lah final answer kita. So this is your finalized answer. Nak make sure ini sebagai equation jenis apa. Kita check species. What is the ion present at the end of the equation? Kita ada ion ini. So proof lah dia adalah basic equation and kita kena check charge. So negative 8 plus 0 equal to negative 8 left hand side. Right hand side negative 1 plus 0 plus negative 7. So this is right hand side will become negative 8. So when we check, the charge for the both sides are same. So what is the meaning? The equation is correct in the basic medium. Dapat? Faham ya? Ada soalan nak tanya? Senang je balancing ni. Di balance kena pandai dulu. Kalau tidak, Stoichio problem. Alright, ada soalan? Tak ada? Boleh ya? Madam, Yes, nak tanya, kalau
Belah kiri H2O dia lagi besar dari belah kanan? Sama je. Kalau belah kiri H2O lebih besar, katakan sini 10 kan. 10, sini akan jadi katakan 2. So sama je proses dia. Nilai besar tolak nilai kecil. So si sebelah kanan akan jadi 0, sebelah kiri akan jadi 8. Macam tu. So tak jadi masalah. Walaupun sebelah kiri lebih besar, dicek mana-mana yang besar. Yang besar tolak nilai kecil. Okay, dapat. Dia mesti ada baki. Katakan kalau sebelah sini, okay, katakan okay, saya proceed another statement. Okay, katakan overall equation, sebelah kanan kita dapat A plus H2O produce B plus H plus, lepas tu kita ada H2O juga. Okay, apa jadi pada equation ini? Tadi besar kecil, nilai besar tolak nilai kecil. Okay, sekarang ni H2O ada dua-dua side. Berapakah mol H2O yang masih tinggal? Kosong. Ya, kosong. So, satu tolak satu, kosong. So, yang tinggal dalam equation A hasilkan B dapat H plus. Itu sahaja equation dia. Konsep dia sama, tolak. Kalau dia ada different side, tolak. Kalau dia ada same side, contoh same side pula, A menghasilkan B tambah H2O tambah 2 H2O. So, jadi apa equation kita nanti? Apa jadi pada H2O? Ni pula. Apa jadi pada H2O? Jadi kosong ke jadi macam mana pula? Dia berada same side tu, maksudnya dia berada pada arrow. Ya, dia akan jadi 3 sebab dia berada pada produk. So, dua-dua molekul water dekat produk. So, overall equation nanti dia akan jadi 3 lah. 1 tambah 2 konsep dia. Sebab dia berada same side. So, mean overall equation nanti akan jadi A tambah B. Mana dia pergi ni? Tak nampak kesel. Okay. A tambah B produce. Salah. A produce B. A plus D tambah 3 H2O. Kenapa 3 H2O? Sebab sini 1 mol, sini 2 mol. So 1 tambah 3, 1 tambah 2, 3. Faham konsep dia? So balancing equation? Boleh ya? Nanti check balik video kalau tak berapa nak faham. Alright, okay. So hopefully kalau tak faham kena buat juga latihan. Jangan tak buat. Sebab itulah saya minta exercises question kena hantar pada hujung minggu ini. Ke 6 soalan tersebut. Soalan F dah bincang. Okay. So saya nak masuk the next statement lesson kita hari ni. Okay, refer for this page. Sekejap dia blur kat situ. Saya tak pasti kenapa dia blur ni. Internet ni slow. Internet slow ke RAM komputer saya slow, tak pasti. Okay, so for right now, refer to the page 33. Page 33. Okay, sekejap saya besarkan dulu. Apa ni, pusing-pusing. Alright, okay, this area. Okay, saya ingatlah sikit. Dia menyengit. Okay, this area. Okay, tengok. Tengok Okay, tengok muka surat 33. Okay, tengok Okay, kita merujuk kepada konsep Stokio. Sebenarnya, you dah faham tau konsep Stokio ni. Kenapa dia blur? Blur sangat memang nampak blur Dia lambat nak transform. Okay, tak apa. Sama-sama tu you tengok kita punya lesson. Okay, target stoichiometry. Pertama, we try to discuss the concept of limiting return. Kedua, percentage yield. Lepas tu kita akan perform calculation. Maksud kita akan belajar konsep calculation. Apa itu stoichiometry? Okay. Ada lagi tak? Alright, okay. Alright, okay. Stoichiometry ni kita nak terangkan apa? Relationship di antara amounts of the reactant dengan amounts of the product according to the chemical equation. This stoichiometry is a measurement, okay, either we try to measure reactant and product in form of unit mole, mass, volume. Okay, mana volume?
tarik sini. Volume, molar volume and so on. Maksudnya any measurement means we need to discuss the relationship of them. Okay. According to the balancing equation, you must be understand the concept of coefficient number. Okay, so this is consider 1 mole of C3H8 equivalent to the 5 mole of oxygen, also equal to the 3 mole of carbon dioxide and 4 mole of water. Okay, now kita proceed dulu example number 1. Yang lain ni boleh baca sebenarnya konsep tu. Okay, tengok example nombor 1 sekarang. Okay, so saya bagi masa 2 minit. Cuba recall balik idea macam you belajar dekat sekolah SPM yang lepas. Cuba jawab ni dulu. Saya nak tengok the prior knowledge kamu. Cuba jawab, saya bagi masa 3 minit to complete for this example number 1. The answer already given, 13.5. Try it first. Page 33. Buat sekarang, saya nak panggil nama. Macam mana kamu nak jumpa data? Check idea dulu. Okay, cuba buat dulu. Okay, so bagi masa 3 minit, settlekan example 1. Now. Cuba dulu. Salah tak apa sebab kita baru nak recall it back what we have learned before in SPM. Okay, try it first. Simple je. Boleh buat sebenarnya ni. Saya nak tengok cara penulisan kamu masa sekolah dahulu. Madam nak kena send dalam throw tu ke? Boleh? Sampai Syed dah siap Okay, Syed boleh? Syed share kan? Okay, so first script Syed. Okay, second script. Anyone want to try? Upload, tekan butang throw. Selain pada Syed, ada lagi tak yang lain yang dah siap? Tak apa, salah tak apa. Saya nak tengok cara you tulis masa sekolah. Macam mana? Tu je. Saya madam. Suara siapa tu? Saya Idham. Okay, Idham. Idham boleh share Idham? Okay, kita dapat 2 skrip. Okay, snap, tekan butang throw. Okay, madam. Okay, kita tengok 2 skrip Salah tak apa, kita belajar baru. Snap gambar, pergi dekat link, ambil dekat viewboard, tulis nama. Lepas tu tekan butang throw. Okay, thank you. 1 script saya dah dapat. Second script. Okay, ini Syed. Okay, kita tunggu Idham pula. Okay, thank you.
Okay. Thank you. Okay, ni Syed punya jawapan dulu. Alright. Okay, so kita tengok sama-sama. Alright, okay. So, kita read the statement given. Okay. Dalam konsep stoichiometry, the most important, we must be check the valent equation first. So either equation already valent or not, you must be check it. So for information, this equation already balanced. Okay. The statement of the equation, they want to give out the how many gram of water. So maksudnya dia nak maklumat ini. Tapi dia nak gram. What is the criteria? So maksudnya dia minta mass. Okay, mass for water produce the oxidation of glucose in form a unit mole. So mana glucose? C6H12O6. So they are given mole at here. So mole is equal to 1.25 mole. Okay, so therefore bila you belajar konsep stoichiometry, okay, so kita akan buat comparison. Comparison apa? Comparison data yang kita ada kepada the new data that we want to identify. So what happened? Kita tengok dekat sini, nampak tak? Okay, kalau ikut Syed punya method, dia guna ratio punya method, MAT method. So ditulis molecular formula, molekul yang kita nak, molekul data, molekul yang kita nak. Okay, 1:6. Okay, kalau kita nak buat method ratio, it's better you label and in front here, at in front first. Apa ini? So ini adalah the value of the mole according to the stoichiometry coefficient. Daripada mana? 1 dekat mana? 6 dekat mana? From the balancing equation. So sini 1, sini 6. So means the first row here is come from equation. Yes, betul. Tapi ini konsep dia ratio. Okay, nampak dia buat titik bertindih. So ini ratio. And then dia masukkan lagi nilai mole sebenar. Means data from the equation. So 0.125. So dia nak cari dekat sini berapa. Macam mana penyelesaian dia? Bila kita buat ratio, sama konsep dia, darab silang sahaja. So bila darab silang, kita akan jumpa nilai pada molekul H2O. Okey, soalannya adalah, okay, is that Syed punya method ini betul ataupun salah? Tak salah. Ini adalah konsep maths. Okay, konsep math darab silang. Okay. Tetapi, if we want to convert into the theoretical concept in stoichiometry, it's better kita cuba buat penulisan yang tepat. Okay, macam mana? Sama juga cara penulisan dia. The first row belong to the mole from the coefficient in a balancing. So it's better practice bermula daripada hari ini. Kita akan tulis cara dia sebab dia ada markah atau dalam exam. So 1 mole belong to the glucose. Okay. Double titik ini kita replace by the symbol of triple. Okay, simbol triple inilah we are referring as a stoichiometric concept. So kita panggil dia adalah equivalent to. So equivalent to how many mole of water inside the equation? 6 mole. So kita akan tulis it's equal to the 6 mole of molecule water. Okay, step 1. Okay, sama je. Step 2 adalah pada row number 2, we fill up the specific number of mole from the data experiment. So which is a 0.1. So kita pindah dekat bawah. So if 0.125 mole glucose, it's equivalent to berapa dekat sini. So macam mana kita nak dapat maklumat dekat sini berapa? Sama kita darab silang. Okay. So bila you darab silang, bawah ni akan darab. So sebelah sini akan jadi bahagi. So maksudnya kita akan tulis sama row di sini 0.125 mol. Okay. Darabkan dengan 6 mol. So cara saya tulis ni salah Atas ni kena tulis spesifik 6 mol of water. So means didarab dengan 6 mol over. Okay. Pindahkan kat sini, bahagikan dia. Sama je konsep dia lah darab silang sebenarnya. Okay. So disebabkan
You already find out at the column number 2, mean we are focused to the mole of water. So the mole cancel, finalize, we can get a similar number of mole as the answer given from the side, which is 0.71 mole. Tetapi belong to the what? Belong to the water. Okay. For your information, during marking, okay, this is writing, complete, 2 row. We can have 1 mark. Stoichiometry writing and the intermediate writing 1 mark also. Dapat? Okay. It's better during calculation, dekat sini, it's better at least 3 or 4 significant figure. So therefore, berapa kita dapat dekat sini? 0.75 something ke 0.75 saja? Ada nilai lain tak? 0.7502 ke 0.75 sahaja? 0.75 je. 0.75 saja. Okay, so kalau 0.75 saja tak apalah, kita selamat, dia remain sebagai 2 significant figure. Okay, kalau macam ni saya risau dari segi marking. Saya tak pasti markah boleh dapat ke tidak. Saya rasa dia dapat markah dekat sini je. Value. Tapi problemnya adalah kita tak tahu dia nak cari apa. Unit tak ada, so dia akan probability markah tu satu ada ataupun tidak. Walaupun nilai dia betul. Okay. Tapi soalan tu minta mass. Ya, kawan kamu convert dengan molar mass. So final unit selamat ada. So maybe dapat satu daripada all the step. So maksudnya dekat sini, for this writing we have a problem in mark of the step. So careful. So bermula pada hari ini, you belajar je stoichiometry, it's better. You try rewrite like me. Sebab dia ada markah. Okay, markah step. Okay. Lepas tu kita nak cari apa? So label lah apa yang kita nak cari. Mass. Dia ambil masa sikit lah sebab kita dah biasa tulis simplify masa dekat sekolah. Okay. Dekat metric better kita tulis specific sebab kita nak pemeriksa senang nak tengok. Okay. Mass for water. Okay. Mass for water, it should be mole time molar mass, which is 0.75 mole times molar mass kita. Molar mass apa? Molar mass air. So macam mana? So 2 mole for hydrogen times 1 plus 16. So gram per mole. So finalize, the unit of the target question is equal to gram. So similar answer lah from the side given. So the answer for here is equal to same, which is a 13.5 gram. Okay. Mana yang akan dapat markah unit dekat sini? Unit dekat final ni wajib. 1. Step calculation ni 1. So dekat sini saja kita boleh cover 4 markah. So dari segi penulisan. So carefully in writing lah bermula pada hari ini. Saya tak cakap saya punya method salah. Betul. Cuma saya takut dari segi marking for step dia akan hilang markah 2 ataupun 3. Jadi just lah dapat final answer sahaja. So bermula pada hari ini careful in writing. Yes, you may go. Alright. So any question? Kita cuba practice So maksudnya sekarang saya remind pada kamu in stoichiometry, okay? Our left hand side, maksudnya row yang, baris yang pertama, this column belong to the data. Maksudnya data molekul yang lengkap. Data lengkap. Okay. Tapi kalau kolom yang kedua, ini adalah molekul yang kita nak cari. Data yang kita nak cari. Okay. Baris yang pertama ini, dia macam buat empirical formula juga. Okay, baris yang pertama adalah maklumat yang lengkap, maklumat yang kita ada. Baris yang kedua adalah siapa yang kita nak cari nanti. Tetapi dia mesti spesies yang sama sebelah kiri, sebelah kanan tu mesti spesies yang sama. Okay, kita check the side, idgham answer. Okay, kita komen Okay. Sama juga, nampak tak? Ini adalah method from the school. Dia guna method ratio. Cuma bezanya dia buat tengah-tengah ni, nampak? Dia buat titik bertindih. Saya faham, ini metod sekolah, dia guna ratio. Tak jadi masalah, betul sebenarnya konsep dia sebab dia adalah konsep darat silang. Stoichio memang konsep darat silang. Tetapi when dalam matrix is better, we write the careful in writing. Cuma dia lebih jelas. Dia letak specific with the mole. So this is the target di data. So probability dia akan dapat markah dekat sini 1. Label molar mass, okay. Molar mass ni tak ada markah. Substitution dekat sini dia akan dapat markah. Sini 1, sini 1. So kenapa sini dapat markah? Sebab dia label di sini, dia cari mass. And then dia dah label gram per mole dekat sini. So cuma stoichiometry menerangkan cara penulisan ratio masa SPM sahaja. Itu sahaja penambahbaikan dia.
So kita tak main dah titik bertindih ni. Kita akan main simbol triple. Triple, so cara penulisan Tokyo adalah triple, baris yang kedua adalah triple, baris yang ketiga adalah equal. Equal ni lah jawapan yang kita nak bersama dengan unit and so on. Dapat Okay, so kita proceed to next. Okay, example number 2. Okay, example number 2, kita do together. Bagi masa sebab saya nak masuk konsep limiting reactant. Okay, so tak apa jelas lah. Okay. Tak apa, sambil tu tak nampak soalan ni, tengok dalam ni punya lesson Okay, clear. Boleh. Alright. Okay. So, kita tengok soalan ni. Apa maklumat yang dia nak? Okay. 18 already given. But this is a burn in excess oxygen. So, maksudnya equation kita consists of oxygen. So, the answer for A, diminta write the balance equation starting by the 18 C2H4. Okay. Burn in excess oxygen mean our second reactant adalah molecule oxygen. So, this is a dui atom oxygen gases. Okay. And then to form means produce carbon dioxide and water vapor. Okay. Phases is okay kalau kita tak buat sebab kamu bukan belajar termo, right? Okay, so tugas kita adalah balance. Balance method apa? Inspection method or ion electron method? Method apa kita nak guna? Fatimah Zara, kita nak guna method apa Fatimah? Dia kata balance equation ni, kita belajar ada dua balancing. Inspection method or ion electron method? Yes, inspection method. Okay, good. Sebab tak ada cakap acid ataupun base. So, balance as usual lah. So, this is a 2 mole for carbon. Metal come first. So, this is time by 2. And then kita check lagi. After next, kalau inspection hydrogen dulu. Okay, hydrogen ada 4. Belah kanan ada 2. So, kena darab 2. And then oxygen sekarang total up left hand side 2 darab 2. Oxygen ada 4. Sini 1 darab 2. So 2. So 4 tambah 2 6. So maksudnya dekat left hand side kena darab dengan 3. So baru dapat markah inspection method. Okay, so we try to collect the data. Okay, dia kata dekat sini 20 dm cube. Okay, dm cube is equivalent to what unit? Liter. Good, liter. Okay, some student dia tak nampak benda ni. Kat mana nak cari? Dekat sini. Saya pernah tunjuk sebelum ini. Pergi kita punya lesson. Okay, page number 3. Okay, kena tunjuk ni. Okay. Mula-mula memang saya tunjuk. Okay. Pergi muka surat 3. Dekat mana you nak tengok conversion unit? Kalau tak perasan, dia dekat sini. Ini dia. This area. Okay, soalan tu bagi dm cube. So, bila dm cube, so dia juga sama dengan liter. Okay. Cm cube sama dengan ml. Semua tu memang dah ada dalam kita punya lesson. Dalam exam pun dibagi this page. Right? Okay. So, kita pergi kepada statement of the question. Right. Okay. They are given the carbon dioxide. So, saya tandakan carbon dioxide di sini. Okay. They are given the data of carbon dioxide and they are given liter, dm cube maksudnya dia bagi volume. Volume ni adalah 20.0 liter. Saya terus buat liter lah as a dm cube. Okay. Is produced at STP. Maksudnya volume ini berlaku dekat at STP. Okay. The question is, what is the another data that you know at the STP value? Fatihah. Fatihah? Ya. Apa maklumat yang boleh you detect dekat standard temperature and pressure? Dekat yang page 3 tu ada tulis dia punya 22.4 dm3 mol. Okay, good. Okay, jelas dah dekat situ. Dah boleh cari. Okay, dekat page nombor 3, least constant. Nampak kan? Dia jelas dah dekat sini. Kalau kita boleh cari memang senang sangat. Tak payah hafal. Kat sekolah kita hafal. Some student previous class ataupun student saya sebelum ni, dia suka je main dengan nombor ni. 22.4 dengan 24. Tapi bila we trace again, we ask them, this value is belong to the what species? Tak boleh nak jawab. Okay. So dia dah label dekat sini. Dia adalah
molar volume. Maksudnya apa? Volume of the gases in 1 mole. Sebab itulah unit dia adalah 22 dm cube ataupun 22.4 liter per mole. It also can be write as a 22.4 liter per 1 mole. So maksudnya sekarang kita tahu according to the measurement, okay, liter means the meaning of a volume. Okay, mole, the unit belong to the mole of the gases. So maksudnya this value are measure the volume of the gas in 1 mole. Tetapi this value occur at standard temperature and pressure. Sebab tu dia label dekat sini STP. So apa maksud standard temperature and pressure? Temperature equal to 0. Pressure equal to 1 atm. Tetapi we have another data, 24 dm cube per mole ataupun liter per mole. So apa maksud dia? Kita boleh rewrite 24 liter per 1 mole. Tetapi this data is collected at room temperature. Apa maksud room temperature? Dekat sini nampak room condition. Suhu dia 25, pressure dia 1 atm. So nilai molar volume yang akan kita rujuk adalah 24. But from the question given, the gas was collected at 22 or 24. Keyword dia dekat sini. STP bermaksud kita boleh jumpa maklumat tersembunyi dekat sini adalah molar volume at STP is equal to 22.4 liter per mole. Ingat you dah belajar sekarang ni, bila masuk geometric, you must be remember how you substitute the unit. Sebab dulu masa sekolah, you tulis nombor je, unit you tak main. Tapi sekarang, kita nak interpret siapa dia berdasarkan unit. Okay. So kita tengok soalan. Soalan minta apa? How many gram? So gram means a measurement according to the mass of ethane. So dia nak yang inilah. So dia nak mass. Berapa? Apa nak buat? Relationship. Nak dapatkan mass. Semestinya mol lah. Sebab daripada sini kita boleh baca 2 mol carbon dioxide which equivalent to the 1 mol ethane. Oxygen and water tak payah tengok. Sebab soalan tu tak minta pun oksigen dengan water. Dia hanya guna data carbon dioxide, cari ethane. So what should you do first? Relationship, volume and molar volume. Boleh jumpa apa? Kita boleh jumpa apa nilai dekat situ, Lina? Kita ada volume carbon dioxide and then volume itu are collected pada standard temperature and pressure 22.4. Relationship between two data here, we can find out what measurement. Lina, kita boleh kira. Ya, betul. Kita boleh kira mol. Mol siapa? Mol carbon dioxide. So, this is our first step. Okay. So, buat apa sekarang? Kita kira dulu mol of the carbon dioxide. Okay, so kira mol for carbon dioxide. Kita buat sama-sama. So, step 1, kita nak kira mol CO2. So kita tahu daripada sekolah, mol equal to the volume over molar volume. Yes, Faiz, nak tanya apa-apa? Madam, may I go to the toilet? Of course can. Thank you, madam. Alright. Okay. So sekarang ni kita ada volume, kita ada molar volume. Boleh guna formula masa SPM, tak jadi masalah. Okay, benda yang sama sebenarnya. So carikan mol dia. So volume already given which is a 20 liter. So careful ya, dekat dalam soalan nanti maybe dia akan bermain dengan conversion unit. So when you want to find out the mol, make sure the volume unit should be same. So kenapa saya kata should be same? Kalau molar volume adalah liter, so volume of the gas ini mesti dalam liter juga. So which is over 22.4. 22.4 liter per mol. So liter cancel. So kita akan dapat unit dia mol. Okey, tolong saya kirakan nilai mol. Apa dapat? 0.893.
Okey, betul. 0.893 mol. Or you can write also 0.8929. Dua-dua saya terima. Kenapa? Saya tak nak inside your calculation, you biarkan jawapan kamu 0.89. Yang ni saya tak nak. Kenapa? Sebab nanti final answer you akan round off lagi. So dia akan penalty di situ. It's better you give the answer at least 3 significant figure or 4 significant figure. Either 2 answer only I should be accepted. Okay. So nak buat apa nak dapatkan mass of ethane? Compare Tokyo macam you belajar ratio. Cuma bezanya kita ada banyak maklumat carbon dioxide. So our left hand side tulis dulu maklumat carbon dioxide sebelah kiri. Sebelah kanan barulah kita letak maklumat ethane. Okay, saya add up now. Okay, from the equation we have, okay, kita akan buat Tokyo sekarang. Okay, carbon dioxide come first. So 2 mol CO2. Okay, equivalent. Triple ni wajib sebab you didedahkan dengan term Tokyo. Equivalent to 1 mol of ethane. Okay. Maklumat yang kita ada sekarang adalah mol carbon dioxide. Sebab tu sebelah kiri kita akan tulis carbon dioxide dulu. So if we have 0.893 mol of carbon dioxide, it's equivalent to, triple juga kita nak cari data di sini. Macam mana kita buat darab silang. Okay, bawah ni you darab. Okay, atas ni kita akan buat bahagi. So, kita akan tulis balik 0.893 mol times 1 mol over 2 mol. Okay, so disebabkan kita menulis pada sebelah kanan, maksudnya kita tengah mencari mol C2H4. Okay, so this is equal to, tekan calculator, mol cancel. So finally we just have 1 mol. So kita akan dapat berapa dekat sini? 0.4465. Okay, 0.4465 mol. Labelkan siapa punya, nampak? Kita label sebelah kanan ni. So labelkan compound tersebut adalah C2H4. So saya recall tadi, dari segi marking, the 2 row here mostly always get 1 mark. And intermediate calculation mol for C2H4 adalah 1 markah. Okay, baru kita pergi kepada target soalan, diminta mass. So we can label mass of C2H4 equal to 0.4465 mol times. Macam mana nak dapat molar mass? Tengok balik muka surat 2. 2 mol carbon darab dengan molar mass dia, relative atomic mass carbon is 12.0 plus 4 mol hydrogen times 1.0 gram per mol. And then finalize our finalized unit in gram. Okay, so dapatlah nilai dia adalah, saya rasa sama macam soal, jadi tak ada jawapan. Betul, dapat 12. 12.50 gram. Is it same? Check your answer. Yes. Betul kan? Okay, good, correct. So this is a similar, okay, good. 12.502. So kita ambil 4 significant figure only. Unit is compulsory. So dekat sini, mana yang datang markah? Okay, dekat sini lah. With unit together. Sebab dia minta mass. Measurement mass mesti selari dengan unit final. Careless mistake, student tertinggal unit mass, which is a gram. So salah. So dia akan dapat penalty final answer. Sebab kita dalam kimia, kita nak cuba the collect marks as a maximum as mungkin lah. Right, okay. Ada soalan cara tulis Tokyo. Saya ulang, stoichiometry, cara penulisan dia adalah as is this. Means, baris pertama, triple. Okay. Baris kedua, triple. Tunjukkan cara kira darab silang. And baris ketiga adalah equal our final answer. Ini adalah writing for Tokyo. Dia adalah maksudnya conversion for the writing masa you belajar dekat sekolah.
Guna apa? Method ratio kat sini. Nampak tak? Dotted, titik bertindih, titik bertindih, titik bertindih. Oh, sekarang ni tak nak dah. Sebab ni kita belajar Tokyo, triple, equal. Ini data yang banyak, maksud maklumat yang diberikan. Sebelah kanan maklumat yang kita nak cari. Okay? Praktis lepas ni. Okay. Kenapa kena fahamkan konsep Tokyo? Because this is our target. The main target for this stoichiometry. Application dia adalah merujuk kepada maklumat ini. Okay. Concept of limiting reactant. Okay, saya besarkan sikit lagi. Okay. So you can refer to the page 35. Example 3, page 34 saya serahkan pada kamu. Buat Okay, refer to the page 35 now. Okay. Apa itu konsep limiting reactant? Okay, so we already learn about the concept of Stoichio. Stoichio ditengok relationship reactant kepada produk, reactant kepada reactant according to the balancing of the coefficient number in front. Okay, if a limiting reactant, okay, limiting reactant we are focused on the what? Okay, we are focused into the term reactant. Nampak ayat dia? Reactant. Tetapi we are focused into the limit. Means reactant penghad. Contoh. Okay, as example. Okay, analogi dia macam ni. You pergi kedai burger. Okay, toke burger tu dia hanya ada maksudnya 3 buku roti dan 2 isi daging. Maksudnya daging burger ada 2 je, roti ada 3. So berapa burger boleh dibuat? Kamu rasa berapa? Boleh saya nak order 5 burger? Boleh tak? Berapa burger boleh siap? Berapa? 2. Ya, 2 je lah. Sebab nak buat burger mesti fokus kita adalah daging burger. Daging burger ada 2, roti burger ada 2. So final burger jadi 2 je lah. Tapi roti yang lebih tu sebagai apa? Roti yang lebih tinggal 1 itu adalah excess reactant. Maksudnya bila burger tu dah siap, kita ada reactant yang masih lagi tinggal. Tapi daging burger tu ada lagi. Tak ada dah. Dialah sebagai limiting reactant. Apa fungsi limiting reactant? Ini. Fungsi dia adalah limit the formation of the product form. So definition kata, okay, at the end of the reaction, limiting reactant will limit the product form. Limit the formation of the product form. Contoh, saya cakap tadi, kalau daging burger tu ada 2 sahaja, so maksudnya burger kita hanya ada 2 juga. Okay, so dalam masa yang sama adalah the function of the limiting reactant it's completely consumed. Dia akan habis guna. So tak ada baki dah. Tapi kalau excess reactant, dia masih ada lagi at the end of the reaction. Okay, and then the quantity of the excess reactant should be greater than limiting reactant. Macam cerita kita nak buat aiskrim ni, you boleh go through. Kenapa kita hanya dapat buat 2 sahaja aiskrim? Siapa limiting reactant kita? Limiting reactant kita adalah sirap. Kenapa? Sirap ini kita hanya boleh buat 2 kali sahaja. 1 sirap, 2 sirap. So maksudnya 2 aiskrim sahaja boleh dibuat. So siapa excess? Cherry dengan aiskrim. Okay? So tak apa, yang tu adalah analogi. Okay, kita baca kemis sekarang. Sebenarnya, limiting reactant we are focused to the concept. Kita kena clarify. Okay? Who is the limiting reactant? Who is a zinc reactant? Kenapa from this question we are label zinc as excess reactant while hydrochloric is the limiting reactant? Kenapa? Itulah yang kita kena buktikan. Apa yang kita nak buktikan sekarang? Kita nak buktikan macam mana hydrochloric acid itu adalah sebagai limiting. Dari segi senario kita senang tengok sebabnya depan mata kita. Tapi bila kita belajar kimia, this is the very yang kita tak nampak. What should you do? You must refer to the concept of stoichiometry. Okay. I rewrite the equation again. Okay. The situation consists in balancing. We have a 1 mole zinc.
reacted with a 2 mole hydrochloric acid, produce 1 mole of zinc chloride, produce 1 mole of hydrogen gas. Okay. And when we read the data, okay, sekiranya nampak 1 mol zinc bertindak balas dengan 2 mol hydrochloric acid. Jika dari segi situation, zinc ini dia hanya ada 2 mol. So means requirementnya zinc mol available, mol yang kita sedia ada adalah 2 mol. Okay. And at the same time, hydrochloric acid juga ada 3 mol. Okay. So sekarang ini, which one the compound should be reference untuk kita dapatkan mol untuk ini? Mol ni berapa? Mol zinc chloride compound berapa? So kalau kita belajar tadi, kalau kita tengok balik our previous lesson, okay, tengok data collected. Tengok balik data. Okay, nampak tak data macam mana? Okay. Kalau kita tak belajar lagi limiting reactant, lesson yang you belajar sama macam sekolah, maklumat tu hanya bagi satu je data dia untuk kita compare apa yang kita nak. Atau soalan yang sebelum ni, okay, from this question, okay, nampak tak? Dia hanya bagi maklumat satu reactant je. So maksudnya reactant ini yang digunakan untuk dapatkan mol water. Tetapi kalau kita belajar limiting reactant pula, okay, kalau you belajar limiting reactant, dia bagi secara direct. Direct apa? Dua-dua the both data for the both reactant. So which one the reactant should be regarding as a reference to find out the mole of the product. Itulah kita panggil dia limiting reactant. So what should you do first? Okay. So daripada soalan, kita akan trace this mole as a available mole. Mol yang diberikan dalam soalan, inilah kita clarify dia sebagai available mol. Mol yang telah diberikan. Tetapi, what should you do during the process involved? Okay, kita kena cari mol needed. Needed mol. Daripada konsep stoichiometry. Berapakah mol needed ini untuk kita trace? Siapa limiting reactant, siapa excess reactant according to the stoichiometry. Okay, how? Okay, so kita pergi kepada stoichiometry. Step 1 in stoichiometry, we need to write the mole from the balancing equation. So means, saya tulis zinc dulu. Okay, which is zinc consists if 1 mole zinc equivalent to berapa mol hydrochloric? 2. 2 mol of hydrochloric acid. Okay. And disebabkan left hand side we are label zinc. So means I use a data zinc. If zinc consists 2 mol, so how many mol of hydrochloric acid? Konsep yang sama kita akan darab silang. Means 2 times 2 over 1. So it should be equal to the 4 mol of hydrochloric acid. Okay, the question is why we should find out the new mol of hydrochloric acid. Padahal dia dah bagi 3. Inilah mol yang diperlukan during experiment. So kita akan label this is a needed mol. So when we compare the needed mol at this area, okay, this nilai dia adalah 4. 4 mol. Okay, so bila kita compare the 4 mol here dengan available mol 3. Nilai mana besar, nilai mana kecil? Mana nilai besar? Needed or available? Mana nilai besar? Needed dia jadi besar. Maksudnya, kenapa dia boleh jadi besar? Sebab nilai ini is come from the reference zinc. So, zinc ini sekarang fungsi dia
Zinc ini telah membesarkan hidroklorik asid ataupun mengecilkan hidroklorik asid. Macam mana kita tahu besar kecil? Membesarkan. Ya, membesarkan sebab ini 3 reference kita. So dengan maklumat zinc, kita dapat 4. So nilai dia lebih besar dari sedia ada. Bermaksud zinc inilah kita boleh clarify dia adalah excess reactant. Boleh ikut? So as a conclusion, kita boleh trace jenis reactant. So daripada comparison, kita boleh jumpa zinc adalah excess reactant while hydrochloric acid akan jadi limiting reactant. So, bila kita dah jumpa siapa limiting reactant, so limiting reactant inilah akan jadi rujukan kita sebagai panduan untuk dapatkan mol produk. Okay, so after you make a stoichiometry, dah jumpa kiraan mol needed, okay, apa kita kena buat? You kena buat conclusion. Okay, conclusion apa? Nak buktikan siapa compound tersebut. So, you punya conclusion, you kena tulis mol, siapa kita jumpa? Hydrochloric. Mol hydrochloric acid needed greater or smaller than available. 3 dengan 4, greater. So, simbol dia lebih besar. Okay. Greater than mol hydrochloric acid available. Okay. So, thus, siapa kita boleh jumpa? Zinc sekarang ni. So, zinc is excess reactant. Okay. While, sebab pair dia mesti ada excess, satu lagi mesti limit. So, siapa limiting reactant? So, sebelah ni lah. Kalau zinc adalah excess, so hydrochloric lah sebagai limiting reactant. So, while hydrochloric acid is limiting reactant. Okay, conclusion ni dia akan dapat 1 markah. Dengan syarat finalnya dia jumpa siapa limiting reactant. Kalau you hanya buat conclusion zinc is excess reactant, tak ada markah. So dekat sini mana lagi markah? Ini. Stoichiometry 1. Mol needed 1. Conclusion 1. Nak cari limiting reactant, you boleh jumpa dekat sini 3 markah direct. Okay, read. Dapat? Ada soalan nak tanya? Boleh? Boleh. Okay. Okay, boleh. Sekarang ni saya tunjuk zinc sebagai proof kepada excess reactant. Sekarang ni saya nak tunjuk pula, betul ke sebenarnya hydrochloric acid ni mengecilkan orang lain? Boleh sebenarnya. Sekejap saya tunjuk sekali lagi. The provement of here. You kena faham betul-betul cara tulis konsep dia ni. Sekejap ya. Saya pindahkan ke sini pula. Okay. So, apa nak buat? Sekarang saya tulis benda yang sama. Tetapi, zinc saya nak cari pula. So, maksudnya saya guna reference hydrochloric acid daripada balancing. So, maksudnya starting by 2 mol left hand side. So, if saya menggunakan hydrochloric acid sebagai rujukan, 2 mol hydrochloric acid equivalent to, daripada equation 1 mol zinc, 1 mol zinc. Okay, maksudnya sebelah kiri saya tulis hydrochloric acid. So, means saya mesti guna the available mol for hydrochloric acid. So, which is a 3. If 3 mol hydrochloric acid, so saya boleh cari mol for zinc, darab silang lah. 3 darab 1 over 2. So, kita akan dapat dekat sini 1.5 mol zinc. Okay, automatically inilah needed. Mol needed untuk zinc. So, bila kita pindahkan dekat sini, ini mol needed dia akan jadi 1.5. Nampak? So, kita compare sekarang. Okay. Yang diperlukan dalam eksperimen 1.5 je. Tetapi, yang diberikan 2. So, maksudnya sekarang, hydrochloric acid ni bertindak sebagai mengurangkan zinc ataupun melebihkan zinc.
Siapa boleh jawab? Mengurangkan. Mengurangkan. Macam mana kita tahu mengurangkan? Nampak? Nilai dia kurang daripada 2 yang asal. So, kita boleh tulis dekat sini. Hydrochloric acid inilah clarify dia sebagai limiting reactant. So, conclusion kita betul masa mula-mula interpretation tadi. Cuma bezanya adalah cara kita tulis conclusion sahaja. Okay. So, cara tulis conclusion dia disebabkan you find out the needed for the zinc. So, kita akan tulis mole zinc needed smaller than mole zinc available. Okay. So, therefore, zinc is limiting reactant. Okay. Salah. Kita guna hydrochloric kan? So, maksudnya hydrochloric acid is limiting reactant. And then, zinc is excess reactant. So, conclusion ni tetap sama. So, zinc limiting reactant. Hydrochloric acid limiting reactant. Zinc is the excess reactant. Dalam exam, buat sebelah sahaja. Kalau you guna hydrochloric acid, so maksudnya you cari sebelah sahajalah. Jangan buat dua-dua comparison. Nanti you hilang markah. Bukan hilang masa. Markah tetap sama. Okay, faham? Cara nak cari siapa limiting reactant. Ini nak bezakan siapa limiting reactant sahaja. Kita compare reactant A kepada reactant B. Kita tak main lagi reactant kepada produk. Faham? Ada soalan? Faham. Okay, good. Alright, Okay, so sekarang ini pukul apa sekarang? Oh, nak habis masa dah. Okay. So, daripada data ini, kalaulah saya proceed to another question. How many reactant remain at the end of the reaction? Apa jawapan kamu? Berapakah mole remain at the end of the reaction? Siapa yang masih tinggal? Limiting reactant ke excess reactant? Excess reactant. Excess reactant. Excess reactant. So maksudnya kalau soalan tu kata berapakah mol baki yang masih tinggal, mata kita hanya tengok dekat excess reactant sahaja. So macam mana nak dapat baki mol? Maksudnya masih tinggal. Available tolak needed. So baki dia tinggal berapa? 0.5 sahaja. So kalau limiting reactant dia habis guna, nampak tak? Dia tak bolehlah 3 tolak 4, dia akan jadi negatif. Mana boleh pinjam kedai lain dan buat burger? Faham? Itu soalan ini lah. Okay. And then kalau soalan tu tanya lagi, berapakah mol untuk zinc chloride? So bila soalan tu minta mol untuk zinc chloride, okay, fokus kamu hanya compare limiting reactant kepada produk sahaja. Ni excess salah. Kalau dia minta mol untuk produk, dia hanya consider limiting reactant kepada produk sahaja. Contoh, okay, saya kira terus Buat kat bawah. Okay, kalau saya tambah soalan, dia tak nak gerak. Okay. The question is, dia kata, calculate mass of zinc chloride form. Okay. So, daripada equation tadi, kita dapat saya salin balik zinc tambah 2 mol HCl. Saya salin balik dekat atas tadi supaya kita boleh nampak macam mana kita nak buat. 2 mol HCl produce ZnCl2 tambah H2O. Okay. Soalan tu minta yang ini. Dia minta mass. Okay. Daripada clarification tadi, kita boleh tulis zinc adalah excess reactant, hydrochloric acid adalah limiting reactant. So nak dapatkan mass, kita hanya compare limiting reactant sahaja. So ambil maklumat limiting reactant, compare dengan produk yang dia nak. Tetapi mesti menggunakan available mole. Tak boleh ambil mole needed. Mole needed tu hanya tentukan siapa limiting, siapa excess sahaja. Dapat? Okay. So, kita akan buat Stokio sekarang. 2 mol HCl bersamaan dengan 1 mol zinc chloride
So, mole available hydrochloric acid tadi dah bahagi, iaitu 3 mol hydrochloric acid. Mesti ambil available tak boleh ambil needed. Needed untuk dapatkan siapa limiting sahaja. So, darab silang 3 darab 1 bahagi 2. So, kita akan dapat 1.5 mol untuk ZnCl2. So, bolehlah cari mass je yang seterusnya. So, nak dapatkan mass for zinc chloride. So, it should be mole time molar mass. So, 1.5 mol darab dengan zinc. So, berapa molar mass zinc? .4. 65.4 plus 2 times 35.5 gram per mole. So, tekan kalkulator, you akan dapat nilai mass dalam unit gram. So, this is the answer. Dapat? Ingat kalau dia minta mol untuk final product, mesti guna limiting reactant compare to the product yang kita nak. Faham adik? Boleh? Ada soalan nak tanya? Faham, madam? Faham saya harap boleh faham lah. Okay. So, tak apa. Nanti you study semua the video. Jangan risau. Memang saya selalu update dekat dalam kita punya site. Okay. Saya serahkan pada kamu. Example 2, konsep yang senang sama macam kita belajar tadi. Example 2. Okay. So, saya serahkan pada kamu untuk buat. Next, sama juga. Example 3. Okay. Example 3 here. Tetapi example 3 adalah soalan yang saya tambah tadi. Nampak tak ayat kat sini? How many mole AlCl form? So, maksudnya dia nak produk. Mesti compare siapa limiting reactant, siapa excess. Cari dulu. How many mole reactant remain? So, maksudnya dia hanya merujuk kepada excess reactant baki yang masih tinggal. So, excess reactant tersebut dia mesti available mole tolak. Needed. So, baru dapat nilai mole yang baki. Okay. Excess reactant remain. Okay. Example 3 and example 4 similar concept as example 3. Cari dulu limiting reactant, cari mass product, cari the reactant remain at the end of the reaction. Get it? Okay. So, ada 3 soalan. Before we proceed to another class, right? Percentage yield saya tak masuk lagi. Prepare dulu. So, this 3 lesson, 3 soalan ini, okay, 3 equation should be show in GC. Saya kena check kat sini. Kalau tidak, student saya tak buat. Okay. Upload to GC bila? Bila? Sama macam soalan tadi. Tambah soalan balance. Ada 6 soalan tadi. 6 balance equation tadi. Upload to GC paling lambat hari apa? Hari Ahad. Hari Ahad pukul 12 tengah hari. 12 PM. Boleh hari Ahad? Maksudnya you ada 8 soalan. Salah 9. 6. Tadi balancing ada 6. 1 saya dah bagi jawapan. So maksudnya 5 je lah. Tapi saya nak semua sekali. So 6 tambah 3. So 9. Hari Ahad ni kena hantar. Boleh? Dapat? Boleh lah. Mesti buat. Kalau saya tak minta nanti saya takut student tak buat. Saya tak boleh nak check problem. Okay. So for your information, hari Hari Jumaat. Kita ada gantian kelas kan? Betul tak? Betul, madam. So Khamis juga. So kita akan tutorial session yang kita miss pada hari Isnin punya lesson. So hari Jumaat kita akan buat kelas, kita akan continue lesson muka surat 38 dan seterusnya. Okay, boleh? So I think enough for today. So any question you can ask me dari semasa ke semasa. Okay? So we can end